지구도. 고양이가 지구로 와. Saya nak berjumpa kamu berempat esok di kelas 4 sentiasa. Boleh? Eva Sally Yong tu bekas pelajar cikgu. Dia merupakan pelajar yang cemerlang setiap tahun. Dia mesti akan dapat keputusan yang cemerlang dari semua pelajar lain. Tapi suatu hari, saya terkejut melihat markah ujian pendidikan sivik dan warga kenegaraan yang menurun. Bila dia tengok kertas ujian tu, muka dia nampak sangat kecewa. Kenapa keputusan kamu menurun? Tak tahu, cikgu. Selepas habis rehat, saya dapat laporan daripada seorang pelajar ni bahawa Eva telah bunuh diri. Umit, kau. Kava sebenarnya bekas pelajar cikgu juga.